dan selamat sejahtera. Saya Nadia dari batch 37. Sekarang belajar dekat Cal State Long Beach, California. Ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru di TASMA, especially cikgu-cikgu yang telah mengajar saya selama 2 tahun. Saya harap cikgu dapat halalkan segala tunjuk ajar cikgu dan maafkan segala salah silap saya. Jasa mu dikenal, pengorbanan mu dihargai. Sayang cikgu. Bye. Assalamualaikum and hi, I'm Muhammad Kamil bin Ismail from batch 37 SESMA, SPM 2014, from class 5UA. I would like to wish all of my beloved teachers in SESMA Happy Teachers Day, and I love all of you. Thanks for the knowledge that you have given to me, and thank you. Saya bekas setiausaha pelajar sains Seluruh Terengganu. Saya biru sukan MRS Taiping. Saya bekas ketua pelajar Brains. Saya bekas ketua rumah sains Macam. Dan saya bekas ketua pelajar Sasa. Kami ingin mengucapkan selamat hari guru kepada Cikgu Sesma.